capture semua baik. Kita harapkan guru sebagai pemangkin pembangunan nation building ataupun bangsa Malaysia. Kita harapkan bahawa warga pendidikan dan guru di hari guru ini lebih bersemangat dan diberikan semangat untuk mendidik generasi-generasi hari ini untuk mewarisi kepimpinan. Saya yakin bahawa dengan transformasi pendidikan yang telah dibuat oleh ulama-ulama dan menteri, bahawa guru merupakan satu komponen yang begitu penting. Guru merupakan satu pemangkin di dalam proses membina negara. Dalam arti kata lain, bina negara atau nation building ini tidak lengkap dengan keupayaan guru, dengan keboleh keupayaan guru dan juga kredibiliti guru yang dari hari ke hari begitu cemerlang. Kalau dulu menjadi guru hanya dengan mempelajari dengan sijil keguruan, tetapi pada hari ini kita dapati bahawa tahap ataupun kelayakan guru, ada yang dah ada PhD dan ada yang mengisi kelayakannya pada tahap yang begitu tinggi. Jadi kita yakin dan percaya bahawa guru bukan sahaja merupakan pemangkin dalam proses pendidikan ini, tetapi dalam nation building ataupun bina negara ini, negara bangsa ini, negara Malaysia khususnya akan mencipta satu kecemerlangan. Dan lonjatan ini, lonjatan keupayaan guru ini akan dibawa ke milenium akan datang, supaya akan melihat guru akan dapat menghasilkan murid yang credible atau murid yang berkeupayaan. Dan juga bukan sahaja keupayaan akademik, tapi juga berupaya untuk menerjah ke alam dunia baru ini dengan lebih jaya. Terima kasih Dato' kerana sudi berkongsi harapan dan amanah Dato' kepada para guru. Itu sahaja daripada saya, pengacara TV JPS SSMP Dato' Haji Muhammad Said. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dato' Ahmad Izzah Muhammad, mengurusi keluarga SMP Dato' Haji Muhammad Said, mengucapkan selamat hari guru kepada semua sahabat rakan-rakan guru saya pada hari ini. Pada hari ini bersama-sama bertanding untuk pertandingan MasterChef. Kita akan lihat bagaimana cikgu-cikgu bekerjasama untuk menyiapkan 3 hidangan dalam masa 1 jam setengah. Jadi selamat bekerjasama dan selamat memasak untuk semua. Sekian, selamat. Aku ingin mengucapkan selamat hari guru. Terima kasih selamat hari guru. Kami mengucapkan selamat hari guru. Saya Fatimah Mari Tiapa, Kesatuan Bidang Kemanusiaan, ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua warga guru SMP Dato' Haji Muhammad Said. Selamat hari guru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jerami bin Rahman, guru bahasa SMK Dato' Haji Muhammad Said. Ingin mengucapkan selamat guru kepada semua guru seluruh Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Azman Jumaat, Guru Kandang Mata Pelajaran Sains Matematik. Saya mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru-guru SMP Dato' Haji Muhammad Said, dengan ucapan selamat berhari guru, guru pembina negara bangsa. Terima kasih. 1, 2, 3. Selamat hari guru. Saya Cikgu Fasilizan. Saya Cikgu Jalina. Kami daripada Rumah Kamu ingin mengucapkan selamat hari guru, guru pembina negara bangsa.
saya Swasta mengucapkan selamat Hari Guru kepada guru sekolah menengah Datuk Haji Muhammad Said. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan selamat Hari Guru untuk semua guru sekolah menengah kebangsaan Datuk Haji Muhammad Said. Kami mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua yang tersayang. Guru yang berjanji, berjanji, tunai tetap kami tunai.